Sorotan berita setakat jam 2 petang, Jumaat 7 Jun 2024. Pengerusi DAP Lim Guan Eng mengulangi gesaan supaya Putrajaya menerima pakai amalan pentadbiran Perikatan Nasional dan Barisan Nasional dalam pelaksanaan program Dwi Bahasa. Lim berkata beliau membuat saranan sama kepada kerajaan supaya meneruskan amalan sebagai menghormati ibu bapa, memilih DLP dalam bahasa Inggeris tanpa sebarang syarat campur tangan dan sekatan. Jangan bakar rumah. Itu kritikan bekas timbalan Ketua Menteri Sabah Jaujan Sambako terhadap tindakan membakar rumah yang dirobohkan walaupun beliau mempertahankan tindakan pihak berkuasa yang mengusir komuniti Bajau Laut di Semporna. Adun Sulabayan dari Warisan berkata, tindakan membakar rumah keluarga Bajau Laut bukan amalan baik dan ia memberikan persepsi negatif terhadap Malaysia di mata dunia. Kerajaan digesa menyediakan jumlah pakar geriatrik yang mencukupi apabila Malaysia menjadi negara menua menjelang 2047, kata pakar kesihatan. Dr. Osman Ali dari Kolej Perubatan Diraja Perak berkata, langkah itu bagi membolehkan perkhidmatan kesihatan terbaik dapat diteruskan apabila 14% daripada populasi negara terdiri daripada individu berusia 65 tahun ke atas. Lemon Law akan memberi taring bagi melindungi pembeli kenderaan terpakai atau baharu yang sebelum ini terpaksa berdepan pelbagai syarat ketika membuat tuntutan jika berlaku kerosakan, kata NGO pengguna. Namun bagi memastikan keberkesanannya, Gabungan Persatuan Pengguna Malaysia menggesa pakar perunding dilantik menyediakan kertas cadangan supaya mendapat pandangan semua pihak berkaitan. Pakar pengangkutan menolak cadangan tidak praktikal laluan mutiara LRT Pulau Pinang diluncurkan menggunakan gerabak kecil dulu dengan mengembangkan kapasitinya pada masa depan. Perunding pengangkutan Rosli Han berkata sistem berkapasiti rendah dan sederhana di mana sedang diteroka kerajaan negeri dan MRT Corp akan menjurus kos lebih besar terutama bagi infrastruktur asas. Dalam pada itu, Wan Agil Wan Hassan pula berbeza pandangan sambil menyatakan cadangan tersebut mampu mengurangkan perbelanjaan modal awal sambil mengekalkan keanjalan bagi memenuhi pertumbuhan pada masa depan. Demikian sorotan berita untuk petang ini. Untuk maklumat lanjut, layari FMT dan ikuti kami di sini. Jumpa lagi 8 malam nanti.